Ada. Okey. Anwar. Ya. Yeah. Ada. Okey. Rizky, Anwar, Afiq. Ada Rizky, Azman, Afiq yang angkat tangan ni eh? Ada. Dia, Sofia, Erina. Dia, Sofia, Erina. Okey, tak ada juga. Zara, Alisha. Zara, Alisha. Tak ada. Raihana, Taslim. Ada. Ada. Okey. Putri, Nur, Laila, Sofia. Putri, Nur, Laila, Sofia. Tak ada. Aisyah, Humaira. Aisyah, Humaira. Saya. Ada. Okey. Muhammad, Akil, Hamidi. Ada. Ada. Okey. Ada nama tak? Ada nama lagi tak? Saya tak sebut. Ada. Saya. Saya. Siapa saya tu? Siapa saya tadi? Adam. Adin. Adin. Adam. Kejap satu-satu. Siapa lagi? Adin. Okey. Lagi? Ada lagi tak? Okey, tak ada dah eh. Apa dia? Umar Al-Fatih. Umar Al-Fatih. Okey, ada lagi tak? Ada. Tak ada eh. Okey. Okey. Sekarang kita nak mulakan kelas. Buka buku Supermind Student Book 1 page 65. Buku suara berapa? 65. 65. Apa ustazah? Buka buku student books 1 page 65. Buka muka surat 65. Yang ni ke cikgu? Eh, yang tu buku latihan tu, buku aktiviti. Lagi satu, buku lagi satu. Tapi tak ada lah cikgu. Tak ada? Ada. Buku tu buku lama. Buku yang kamu guna waktu darjah 1. Buku English darjah 1. Ada lagi tak? Ada. Tak ada. Tak bawa kat KL. Kat KL? Dekat mana tu? Awak duduk kat mana sekarang? Kampung? Dekat kampung. Oh, tak apa tak apa. Ustazah ada share ni. Tengok dekat screen je. Okey. Okey, yang lain ada? Ada. Ada. Okey, semua dah buka? Dah. Okey, hari ni kita akan baca puisi je. We are going to read poem. Siapa ni nak sebut? Siapa ni nak sebut puisi dalam bahasa Inggeris? Ni nak sebut ni. Yang Ustazah bulat ni. Siapa nak sebut? Right. Okay. Go. Kenapa? Kenapa? Okay,
Cikgu. Apa nama awak tadi? Cikgu. Ya, kenapa? Siapa nama awak? Saya nama Adam, cikgu. Suara cikgu tak, okay, Adam, tak dengar Adam? Sangatlah. Tak dengar? Tak dengar. Okey, kejap eh. Okey, hari ni kita nak baca puisi sahaja. Dengar tak Adam? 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 Adam dah dengar dah? Tak dengar sangat lah. Adam tak dengar lagi eh? Ustazah, page apa? 65. Adam dah dengar ke? 65. Okey, hari ni kita nak baca puisi. Puisi dalam bahasa Inggeris, siapa dia? Apa? Okay, Zaza panggil lah. Semua senyap je. Okay, Muhammad Fayyad. Puisi dalam bahasa Inggeris, siapa dia? Mana Muhammad Fayyad? Adam dah dengar ke suara Zaza? Saya dengar. Dengar, okey. Mana Muhammad Fayyad? Ada. Okey. Apa puisi dalam bahasa Inggeris? Puisi. Poem. Sebut. Poem. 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 Okey. Semua dah buka eh muka surat 65? Dah. Dah. Cikgu. Cikgu. Ya, kenapa sampai panggil tu? Ya, ya. Adam. Adam tak ada buku yang lama lah. Tak apa, tengok dekat skrin je. Nampak kan yang dekat skrin ni yang Ustazah share ni? Nampak kan? Nampak. Nampak tak? Okey. Okey, Ustazah panggil nama. Baca satu ayat. Satu ayat ni. Boleh? Okey. Nur Adin Syahmi. Ya. Okey, boleh baca? Baca-baca dari atas. On Monday I play which fit. Race. Dah, Ustazah. On Monday. Apa maksud dia? Maksudnya pada hari Isnin saya main. Ustazah tanya, Ustazah tanya Adin. Ya, Ustazah tanya Adin. Apa apa maksud dia, Adin? Pada hari Rayana dah tolong jawab dah tadi. Pada hari. Okay, pada hari. Pada hari Selasa, saya main dengan kawan. Okay. Dah. Okay, terima kasih Adin. Okay. Muhammad Adam, baca ayat yang kedua. Mana Muhammad Adam? Ya, kenapa? Siapa yang panggil tu? Adam. Kenapa Adam? Baca bahasa Melayu eh? Tak, bahasa Inggeris. Tak, baca ayat kedua.
Okay, apa maksud dia? Pada hari Selasa, saya apa? Okey, pandai. Pada hari Selasa, saya naik basikal. Okey, Iyad baca ayat. Okey, apa maksud dia? Pada hari Rabu, saya Saya tak dengar lah Iyad. Kuat sikit boleh. Okey, ya boleh ulang lagi? Ulang balik. Pada hari Rabu, saya Okey, pada hari Rabu, saya main game yang berada di dalam komputer. Okey, siapa lagi? Okey, Aisyah Humaira, baca ayat yang keempat. On Thursday, I play with toys. Okey, on Thursdays, I play with toys. Okey, apa maksud dia? Pada hari. Thursday hari apa? Pada hari Khamis. Okey. Saya main. Okey, main. Toys, apa maksud toys? Mainan. Okey, ulang balik apa maksud dia? Apa maksud ayat tu? Pada hari Khamis, saya main mainan. Okey, pada hari Khamis, saya main mainan saya. Okey, seterusnya. Rizky Azwan Afiq. Ada kan? Malas lagi macam Rizky Azwan Afiq. Ada kan? Ada tak? Ada. Okey, baca ayat yang kelima. On Saturday. Saturday. Selepas hari Khamis, hari apa? On Friday. I go swimming. Okey, apa maksud dia? Pada hari Jumaat, saya pergi mandi. Saya swimming maksud dia berenang. Berenang. Okey, pada hari Jumaat, saya pergi berenang. Alright, Anwar, baca ayat yang keenam. Okey, apa maksud dia? Apa maksud dia Anwar? Pada hari Sabtu dan Ahad, saya menonton TV dan tidur. Okey, Anwar, dengar. Dengar. Okey. Okey.
Suara Anwar sekat-sekat lah. Suara saya kurang jelas. Saja kurang dengar, kurang. Okey, boleh ulang balik apa maksud dia? Pada sahabat. Pada hari Sabtu. Pada hari Sabtu dan Ahad saya tengok TV dan tidur. Okey. Okey, yang terakhir. Fayyad, ada Fayyad? Fayyad ada? Ada. Okey, apa maksud ayat yang terakhir tu? Macam mana nak sebut? Cuba baca dulu. Yang terakhir sekali. All Saturday and Sunday. Ah, yang bawah dia. Bawah sekali. Ah, ya, bawah sekali. Fayyad, muka mana? Ustazah nak tengok muka. Kan tengok muka. Fayyad. On Saturday, in Sunday, it was Sunday and Sunday. Okay, lagi bawah tu lagi. You my perfect week. That's my perfect week. That's my perfect. Perfect. Perfect week. Okay, week. Apa maksud dia? Apa maksud perfect? Okey, ada yang tahu ke maksud perfect? Fayyad nak tahu. Saya tahu. Okey, apa dia Raihana? Perfect tu ialah bagus. Ya, sama juga dengan sempurna. Yang paling tepat sempurna. Ini adalah minggu saya yang sempurna. Okey, faham Fayyad? Okey. Okey, sekarang Ustazah nak kamu semua buat puisi sendiri, poem sendiri boleh? Apa dia? Cikgu apa dia tadi? Kejap. Okey, Ustazah nak kamu semua buat poem sendiri. Okey, tadi kita baca poem dalam buku ni kan? Puisi ni ialah poem. Buat sendiri sekarang. Dalam buku apa saja? Dalam buku apa-apa je. Buku kertas kosong pun tak apa. Sekarang. Ustazah, aku tak dengar. Akil tak dengar. Okey, Ustazah nak Akil buat puisi. Okey, Ustazah nak cakap lah ni. Ustazah nak Akil buat puisi sendiri. Yang macam kita baca ni, buat sendiri. Hari Isnin Akil buat apa? Hari Selasa Akil buat apa? Boleh Akil? Boleh. Okey, buat sekarang Akil. Buat dekat buku tu. Ah, boleh.
tulis boleh, boleh. Buku tulis English saya tak ada. Tak apa, ada ada buku kosong tak? Kertas ke? Ada. Ada, okey, tulis dalam buku tu ataupun kertas. Jangan ikut buku eh, ikut sendiri tau. Hari Senin kamu semua buat apa? Hari Selasa buat apa? Nanti Ustazah nak panggil seseorang, nak suruh baca. Kemana Ustazah? Apa dia? Anwar apa dia? Okey. Anwar hari Isnin, Anwar buat apa? Anwar main basikal ke? Anwar tengok TV ke? Ke Anwar ada buat benda lain? Anwar buat apa? Tak tahulah. Tak tahu? Okey, kenapa tak tahu? Okey, Anwar duduk rumah, Anwar buat apa je? Letak kat bawah dulu. Tengok TV. Okey, tulis on Monday I watch TV. Apa tadi? Ustazah minta maaf, tadi saya terbag. Okey, tak apa. On Mondays, I watch TV. Ustazah. Dengar tak, Anwar? Dengar. Okey. Ustazah. Ya, kenapa Adin? Apa tu nak buat satu ke nak buat semua sekali? Cikgu? Cikgu? Satu sahaja nak buat semua sekali. Hari. Tujuh hari. Tujuh-tujuh hari. Macam dalam buku ni. Cikgu? Ya, kenapa? Okay. Siapa yang panggil Sasa? Adam. Adam eh? Ha, kenapa Adam? Boleh tak saya ambil buku kosong saya sekejap? Rupa nak bawa. Boleh Adam. Boleh Adam. Boleh, boleh, boleh. Pergi ambil. Okey. Okey, Anwar faham tak apa yang cikgu apa yang Ustazah cakap tadi? Dengar. Ustazah, sebelum ni yang dekat Superman tu kan yang kita tulis, bukan dalam buku tulis kan? Apa benda Raihana? Tanya, saya tak faham lah. Bukan. Superman, masa dulu-dulu kita masa ustazah tengah bagi kerja rumah, bagi dekat Superman je kan, bukan buku tulis kan? Ya, betul. Ni Ustazah saja je nak suruh tulis puisi sendiri, poem sendiri. Nombor satu. Saya suka banyak buku ya. Okey, faham Rehana? Faham. Okey. Nak ni apa ya? Nombor satu. Kalau sesiapa yang dah siap, boleh cakap saya eh. Saya nak suruh baca. Aku tu sampai ke depan. Orang semua stop kat tengah-tengah. Aku rasa sampai ke depan.
Sekarang main apa? 6 dan 7 adik buat 3. 7 kena. Ustaz, kena buat. Siapa yang nak buatkan? Ha. 5 adik buat apa? Taza. Ya, kenapa Rehana? Kena tulis dalam bahasa Inggeris ke? Iya, Rehana. Apalah. Sekarang tak apa. Ustazah. Ya, kenapa Rehana? Reading macam mana nak eja? R-E-E ya. D-I-N-G. Lagi sekali, Ustazah. R-E-E I-E R-R-R R. Oh, R. I, I. B. Huh? B, donkey, D. D. I. I. N. N. G. G. Okay. Adik ada siap ke? Ada. Baik. Anu ada siap? Anu ada siap ke? Dah? Dah siap. Okey, siapa yang dah siap? Belum. Saya. Belum. Dah.
Siapa yang dah tu? Saya. Belum. Saya? Fayyad eh? Belum siap. Belum siap. Okay. Saya baik. Ustazah, nak ejen ya, skuter ke mana? Skuter? Dalam bahasa Inggeris. Sekejap Apa tadi Raihana? Eja apa tadi? Skuter. Oh, skuter. S. S. C. T. O. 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 T. T. E. E. R. R. Stutter? Okay. Iya. Kenapa stutter pula? S-C. Oh. Okay, Anwar tadi dah siap eh, Anwar? Ah. Okay, baca Anwar punya. A-R-T-V. Apa dia? Saya tak dengar. On Monday, I'm watching TV. Monday, Tuesday, Wednesday. I watch TV. Dengar tak Anwar? Dengar. Okay. Okay, hari Selasa pula. Oh, Anwar buat hari satu hari je. Tak apa, tak apa, tak apa. Okay, yang lain dah ke? No. No, alright. On Sundays, cousin C. Anwar dengar tak? C O U S I N. Dalam satu perkataan. Dalam satu perkataan. Ini bagus dan.
Wah, dah siap. Okey, boleh bacakan untuk Ustazah. Ustazah, Ustazah, saya dah siap. Okey, kejap tunggu Akil baca dulu. Okey. Okey, Akil baca. On Mondays, I play computer games. On okay. Tuesday, I play with my sister. On okay. Monday, Ustazah. Raihana kejap Ustazah nak dengar Akil baca. On Thursday, I watch TV. On okay. Monday, I read my book. On Friday, ulang balik Akil. On Friday, I ride my bike. On okay. Saturday and Sunday, I go swimming and go meet my cousin. Okay. Raihana, apa tadi Raihana nak tanya? Okay, terima kasih Akil. Lepas Thursday. Okay, lepas Thursday. Ustazah dah siap. Okay, kejap Apa dia Raihana lepas hari Khamis, hari apa? Hari Jumaat. Okay, Jumaat dalam bahasa Inggeris apa dia? Fridays. Friday. Okay. Naya, kenapa? Kenapa Adam? Dah siap. Dah siap. Okay, kejap Aisyah Humaira. Aisyah Humaira ke yang cakap dah siap tadi? Ya. Okay, boleh baca kan untuk Sazah? Boleh. Okay, sila baca. On Mondays, I play with toys. Okay. On Tuesday, I watch TV. Alright. It's on Wednesday, I write my favorite book. On Wednesday, I read my favorite book. All right. On Thursday, I play computer games. All right. On Friday, I watch movie. Okay. On Saturday, I play with friends. All right. On Sundays, I play with doll. Alright, that's my perfect week. Alright, terima kasih Aisyah. Okay, seterusnya Adam. Ustazah. Ya, kenapa Raihana? Kejap Adam. Ustazah, dah siap. Friday. Lepas hari Jumaat, hari apa? Hari Sabtu. Sabtu, okey. Sabtu dalam bahasa Inggeris apa dia? Sunday. Ustazah dah siap. Okey, Adam boleh baca? Alright. Apa dia Ustazah? Saturdays. Okay Adam, boleh baca Adam? Mana Adam tadi? Adam? Monday, I play my bike. Alright. Yang lain kejap Adam, yang lain mute dulu, saya tak dengar lah suara Adam. Mute dulu, saya tak dengar suara Adam.
Boleh tak mute dulu? Saya tak dengar suara Adam. I play. Raihana mute. Ustazah dah siap. Ustazah dah siap. Ya, kejap eh. Ustazah nak suruh Adam baca dulu. Minta semua mute dulu. Ustazah tak dengar suara Adam. Aisyah boleh mute dulu tak? Ustazah tak dengar suara Adam. Ustazah. Rema macam mana nak eja? Apa dia? Grandma. Grandma G R G R A A N M N N. Bukan M, N. N D bukan grandma, grandma bukan grandpa. Atuk eh? Bukan grandpa, grandma. Yeah, D G R A N D D M A M A. Okay. Okay, Raihana mute dulu. Saza nak dengar Adam baca. Okay, terima kasih. Okay, Adam boleh baca. On Monday. Monday, Mondays. On Monday, I play my bike. On Tuesday, I reach toys. I play with toys. I play with toys. Yeah, Adam punya ayat salah tu. On Wednesday. Alright. I watch TV and sleep. I watch TV and sleep. Alright. On Tuesday, Thursday. Okay. I go swimming. Alright. On Friday, I with friends. I play with friends. I play with friends. Okay, seterusnya. Sampai situ sajalah. Oh, sampai situ tak apa. Okay, seterusnya Adin. Boleh baca? Ada. Okay. Okey, Adam boleh tutup dulu? Ustazah dah siap. Okey, tunggu dulu Raihana. Ya, sorang-sorang. Okey, Adin boleh baca? On Monday, I play computer game. Alright. On Tuesday, I play with toys. With toys, okey. On Friday, I watch TV.
Alright. Lagi? On Saturday, I ride my bike. Ride. My bike. Okay. My bike. On Tuesday, I play bike. On my bike. On Wednesday, I play ball. All right. Dah. Okay, itu saja. Okay, terima kasih. Okay, Basri ada tak? Basri, kejap. Okay, tak apa. Iyat boleh baca dulu. Dah siap. Okay, kejap eh. Okay, Iyat boleh ulang balik. Saya tak dengar. On Monday, I watch TV. Alright. On Tuesday, I play friends. Alright. On Wednesday, I play with toys. Alright. On Tuesday, I play football. Okay. On Friday, I ride my bike. Ride my bike. Okay. On Saturday and Sunday, I read a book. Alright. Okay, seterusnya Raihana, boleh baca Raihana punya? On Mondays, I reading my books. Anwar, ya, tutup mic. I read my book. Okay, teruskan. On Wednesday, I watch my TV. Alright. On Thursday, I play my toys. On Thursday, I play my toys. Okay. On Friday, I play with my friends. Alright. On Saturday, I play my game. Alright. On Sunday, I go my grandma's house. Alright. Okay. Rizky Azwan Afiq. Okay, Raihana boleh tutup mic. Okay, tak apa. Umar Al-Fatih boleh baca dulu. I ride my bike. Okay. On Monday, I play my toy. Alright. On Wednesday, I play my phone gamers. Alright. On Tuesday, I watch TV. Okay. On Friday, I go walking around my house with my father and mother. Alright. On Saturday and Sunday, I do my homework. Alright. Okay, ada siapa-siapa lagi nak baca tak? Terima kasih, Umar. Saya. Saya siapa tu?
Rizki Azwan Afiq. Okey, boleh baca sekarang. On Monday, I play computer games. Okay. On Tuesday, I ride my bike. Alright. On Wednesday, I play with friends. Alright. On Tuesday, I play football. On Thursday. Rizki? Rizki? Ya, Rizki. Tak boleh lah. Ada sesiapa dengar suara Rizki ke? Ke Ustazah seorang je tak dengar? Saya tak dengar. Saya tak dengar. Dengar sangat. Saya tak dengar. Saya tak dengar. Saya tak dengar. Tak apa. Rizki? Thursday, I play football. Ini dah ambil tembok. Okay, okay. Tutup. Tutup semua mic. Tutup. Ustazah tak dengar suara Rizki. Okay, Rizki, mana Rizki? Rizki Azwan Afiq, mana? Okay, tak apa. Ada sesiapa nak baca lagi? Saya. Siapa saya tu? Ryan. Ryan. Okey, boleh baca Ryan? Okey, mula baca. On Monday, I ride my bike. Alright. On Tuesday, I play next game with my sister. Alright. On Wednesday, I write dinosaur books. Oh, read. Okay, read. Okay. On Thursday, I play football. Okay. On Friday, I play my dinosaur toys. Alright, lagi. On Saturday and Sunday, I watch TV. Okay. Itu saja. Okey, itu saja. Terima kasih, Raya. Okey, ada lagi tak yang nak baca? Basri, tak nak baca ke Basri? Basri? Okey, tak apalah. Tak apa, tak apa. Siapa tadi? Rizki? Rizki? Mana Rizki? Ya, Ustazah. Mana Rizki? Saya. Okey. Okey, boleh baca balik? Tadi sekat-sekat. Yang mana? Yang Rizki punya lah. Baca dari awal. Saya tak dengar tadi, sekat-sekat tadi. On Monday, I play computer games. Okay. On Tuesday, I write
My butt. My butt. My butt. All right. My butt. Okay. On Wednesday, I play with friends. Okay. On Tuesday, I play football. Thursday, I play football. Right. On Friday, I play puzzle. Okay. On Sunday, I play badminton. Badminton. Okay, semua dah baca eh. Okay, boleh. Sazan nak bagi homework pula. Buka buku. Buka buku. Lagi satu. Workbook. Page 64 and 65. Buka apa? Buka. Apa dia? Buku lagi satu. Buka surat 64 dan 65. 64 dan 65. Ustazah. Ustazah nak bagi homework. Buka buku. Ustazah, Laila tak baca lagi. Laila tak baca lagi? Okey, Laila boleh baca dulu. Yang lain buku aktiviti, buku English aktiviti. Perfect day. Okey, Laila boleh baca dulu. On Monday, my. Okey, yang lain untuk dulu main. Saya tak dengar suara Laila. Mic. Tutup mic. Saza tak dengar suara Laila. Ini perfect. Mic. Okey, Laila boleh baca? Week. Perfect week. On Monday, I read my bike. I write. Tuesday, I play. On Monday, I ride my bike. Okay. On Tuesday, I play badminton with my friend. Okay. On Wednesday, I play my scooter. Alright. On Thursday, I play with friend. Alright. On Friday, I read a book. Alright. On Saturday and Sunday, I watch TV and sleep. Watch TV and sleep. All right. That's my perfect week. Thank you. Okay, terima kasih Laila. Sama-sama. Homework. All right. Okay, homework. Buka buku ni, Superminds workbook. Buka muka surat 64 dan 65.